Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk tutorial kali ini, saya nak ajar macam mana nak savekan file Sulam daripada format EMB kepada banyak format file mesin. Okay, so biasanya kita akan save secara individu ataupun kita akan save satu-satu. So kita akan guna icon ni kan untuk savekan file EMB ni kepada format mesin masing-masing. Contohnya untuk PES, mesin brother. So kita akan save satu-satu, kita akan pilih untuk Janome, kita akan pilih JEF dan kemudian kita akan save satu persatu lah. Jadi kali ni saya nak ajar macam mana nak save sekali sahaja kepada banyak format. So kita tak payah nak save banyak. So kat sini kita tengok ada ikon ni, design library, klik situ. So kita cari dekat mana kita punya folder yang kita save file-file Sulam tadi tu. So sekarang dalam folder ni ada 3 file kan. So kita boleh save satu ataupun kita boleh select semua sekali dan convertkan semua kepada format-format yang PES, JEF dan DST. So caranya kita select semua katakan dan kita klik dekat sini ikon disket ni, dia convert selected designs, klik situ dan kemudian dekat converted design will be placed here. So kat sini kita akan pilih folder mana yang kita nak save file-file tadi. Contohnya kita akan pilih dekat kat folder ni. Kita create satu folder, new folder. Katakan nama dia PES, JEF, DST. So kita create folder baru. Kalau tak create pun tak apa. Tapi ni just nak mudah sajalah. Sorry sebab dia not responding. Agak berat sikit kan. So sekarang dia so select folder. Lepas tu dekat sini ada banyak format. Kita pilih sahaja format mesin mana yang kita nak convert. Contoh ni sini DST. Lepas tu ada JEF. Kita pilih dan last kali kita pilih PES. Kalau kita nak pilih semua pun boleh. So klik convert. So sekarang dia tengah converting setiap file yang kita ada, yang kita pilih tadi lah. So untuk yang ni dia pilih yang converting selamat pengantin baru. Yang first file tu dia tengah convert. Kalau let's say kita convert satu je file EMB, dia akan masa dia sekejap je lah. Tapi kalau let's say dalam folder tu ada banyak file EMB yang kita nak convert, so dia akan ambil masa. So sekarang dia tengah convert second file selamat pengantin baru 4x6 dan sekarang dia tengah convert yang the third file Wilcom baby food. So dah completed successfully conversion dia. So kita boleh check dekat folder yang kita create tadi tu. Kita check sekejap kita tengok balik kat mana folder yang kita select, yang kita create tadi. Kat sini. Folder P. So sampai ni. Sekarang ni semua 3 file EMB tadi dah pun selamat dikonvertkan kepada file-file mesin yang diperlukan. So tak perlu kita nak save banyak-banyak kali. Semuanya kita boleh save sekaligus sahaja dengan yang kita gunakan tadi itulah dekat design library tadi. Untuk kepada ni kita just tekan dekat workspace tu je lah. So, untuk tu just tekan design folder. So bila ada design folder, design library, so kita boleh convert file-file yang kita ada tu dengan sekali sahaja. Itu sahaja. Terima kasih. Bye.